Tinggalkan hubungan belum kahwin, mana maknanya molek sangat, lepas kahwin tak molek. Jawabnya biasalah tu, itulah lumrah hidup dunia. Tak usah kata dalam soalan ni, hidup kita semua ni hak kahwin dah. Masa kita bercinta itu macam mana nak pasangan kita, kasar tak dengan kita? Kasar tak? Dah bergaduh, dah lepas kahwin. Faham tak ni? Ha. Masa bertunang kalau naik motor gendong, tak masuk gear 2, gear 1 sama. Nak balik temeluh Honda Cup gear 1, tak masuk gear 2. Apa untung? Apa? Puan mama. Untung mama. Faham? Dah nikah dah, duduk bini tu gear 4 selalu dah. Balik. Tak ada romantik langsung. Faham? Ha, masih belum kahwin ni kalau pergi naik motor, kau puan bubuh tangan belakang lah. Dah tak rajin naik motor dengan orang jatang masa tunang. Naik kali nak pergi pukul gambar nak nikah ni lah, pukul gambar betul tak? Nak buat gambar nikah, kau puan tak rajin gandang motor dengan orang jatang, pegang belakang ni besi kau bubuh tu, kau lelaki je juanya kadang-kadang bawa beruk belakang. Haa, bubuh gitu tangan bang, kau lelaki ni ambil tangan bubuh pinggang ni. Ha, suruh pegang pinggang. Neh. Ha, siapa kat selekoh suruh peluk pula. Peluk. Ai nanti you jatuh berdebot. Mana lagi? Ha. Tapi bila nikah dah, pilih anak dah, bini letak tangan kat sini. Dia kata tu. Belakang kau sikit, duduk belakang sikit. Rapal bini duduk rapal. Belakang sikit. Oh, wah. Tua nak mampu. Wah, dia kata gitu pula. Ha, itulah adatnya. Nah, ha, itulah. Laki-laki perempuan sama. Tengok perempuan sama kok. Masa baru nikah itu panggil dia laki dia. Panggil abang. Dia ni anak pak dah. Panggil dia laki. Pak Itang. Pak Itang eh. Pak Semen lagi tu. Haa. Itu lah. Tak boleh kata mengata sama belaka. Betul tak? Baru-baru molek. Memang dah. Sebab kita alam. Kita bukan Allah. Kita alam. Alam-alamu mutaghayyir. Bila alam itu mutaghayyir, maknanya berubah-ubah. Nah, ha, budak dulu kecek waktu besar tadi jadi kecek mula. Nah, dulu bodoh waktu cerdik sekolah waktu jadi bodoh mula. Profesor matematik bila dia cerdik masa dia profesor. Lah ni berapa umur? 96 dah berok ngata tau. Faham lagi kena molek lah mau tahi pada cucu. Nah, ha, walaupun profesor matematik, faham lagi dia berubah-ubah. Ha, cuma kita kalau boleh kita lambatkan perubahan itu. Nah, ha, dia lambatkan perubahan. Jadi bila dulu nak belaka molek belaka, bila leni tak molek belaka bini dia. Nah, ha, dia kata bini dia uduh lah, bini dia tak comel lah, bini dia gemuk lah apa. Imu yang pilih hari tu. Tahu tak? Ha, tu orang laki-laki. Nah, ha.